Kamera tinggi sikit bang. Tinggi sikit. Tinggi sikit. Tinggi sikit. Ah, baru nampak. Okay, hi. Assalamualaikum. Nama saya Nur Farhan bin Nordin. Boleh panggil saya Farhan. Saya berumur 23 tahun. Berasal dari Muar, Johor. Saya merupakan anak bongsu daripada tiga orang adik-beradik. Saya friendly. And then, saya ni ada keyakinan diri yang tinggi. So, saya confident lah lebih untuk macam untuk membuat sesuatu tu, saya confident dengan diri saya. And then, saya ni jenis supportive. Saya akan terus untuk macam kalau ada kawan-kawan yang ada masalah ke apa semua, saya akan jenis support diorang. Tak nak diorang down. Alright, pada saya kalau macam ada orang pandang rendah dekat saya tu ke, macam pada saya, it's normal thing because dia macam lumrah manusia. Kita pun macam Tuhan ciptakan kita dengan pelbagai sifat. So, kalau macam orang tu pandang rendah dekat saya pun, kita just buat tak tahulah. Kita kena buat tak tahu. Sebab kalau kita ambil kisah, kita akan down pula kan. So, better kita biarkan je. Paling favourite saya is bola. Bola sepak. Memang nombor satu. Saya mewakili MSU untuk bermain dekat dalam kelayakan Liga Bola Sepak IPT. Tapi nasib tak menyebelahi kita orang untuk jadi Johan. So, apapun itulah kelayakan yang paling tinggi saya pernah dapat untuk dalam bola sepak. Kalau bola, Manchester United. GGMU. GGMU. Kalau ada Olympic team, apa yang saya tak sabar nak support is Jepun. Team Jepun. Yes. Itu paling saya tak sabar nak support. So, pengalaman dalam mengajar tu banyaklah, dia ada pahit manis kan. Contoh antara yang pahit tu ialah kita kena hadap perangai budak-budak zaman sekarang lah. Perangai diorang dah tak sama macam kita dah. Basically, lebih menggunakan mulut untuk macam marah diorang. Tapi kita kena sabarlah. Antara kenangan-kenangan manis yang sepanjang saya mengajar tu, student try mengorat saya. Yang tu ada kenangan manis juga lah. Dia macam saya pelik. Macam mana dia boleh dapat nombor saya. But at the same time, saya macam terkilan. Macam, awak daripada form berapa dapat nombor saya, awak dah start panggil Ayu. So, benda tu macam pelik lah kat saya. Bahasa, penggunaan bahasa Inggeris ni memang berkesan dan bagus untuk semua orang. Sebab kita tahu, bahasa Inggeris ni jadi bahasa pengantar antara kita dengan orang foreigner, orang luar. The reasons why I got myself into Hero Remaja is because that I believe in myself that I can do in this competition. That I will do the best out of the best. And then, akhirnya saya dikecam untuk masa akan datang dalam Hero Remaja. Apa yang saya akan buat is saya kena endahkan lah. Sebab benda kecaman ni daripada orang Malaysia, so pada saya benda tu perkara biasa. Kita tak boleh buat pun sebab kita as a human, kita tak boleh kawan mulut orang. Redor je lah. Contoh, friendly. Sebelum ni latar belakang saya dah berkawan dengan pelbagai jenis orang. So pada saya, kita ada different background kan. Macam kita, macam dulu saya berkawan dengan budak motor, saya berkawan dengan budak ni, budak tu. So pada saya benda tu tak membezakan langsung. Sebab setiap individu ataupun group yang kita kawan tu, dia mengajar kita something. So kat situlah kita boleh tahu macam mana kawan-kawan kita dengan sekeliling kita, mana yang baik, mana yang buruk, mana yang dah bawakan positive vibes kat kita. Contohlah.